polis menahan tiga lelaki dipercayai terbabit dalam aktiviti pengedaran dadah dan merampas pelbagai jenis bahan larangan itu yang bernilai RM127,681 dalam tiga serbuan di Ipoh dan Batu Gajah sejak Jumaat lalu hingga pagi Ahad. Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik JSJN Perak, Assistant Commissioner VR Ravi Chandran berkata dalam serbuan pertama di sebuah rumah di kedai di Pusing, Batu Gajah malam Jumaat lalu, pihaknya menahan seorang lelaki berusia 55 tahun susulan penemuan 9 paket plastik mengandungi dadah dipercayai jenis heroin seberat 3.8 kg bernilai RM116,340. Katanya siasatan awal mendapati suspek bekerja sebagai peniaga pasar malam dan ujian saringan air kencing mendapati suspek positif dadah jenis metafitamin. Beliau kata semua nilai rampasan dadah bagi ketiga-tiga kes bernilai RM127,681 dan semua suspek direman 7 hari sehingga Sabtu bagi siasatan lanjut. Tangkapan-tangkapan di bawah langkah-langkah pencegahan khas ini merupakan sasaran-sasaran yang telah dikenal pasti terlibat yang memainkan peranan di belakang sindiket-sindiket. Mereka ini bukan sentuh tapi merupakan orang yang merancang dan memberi sumber kewangan kepada sindiket pengeluaran dana. Dan tangkapan memiliki bagi tempoh yang sama telah menunjukkan peningkatan sebanyak 4%.